Pelbagai inisiatif akan dilaksanakan bagi membantu meringankan beban rakyat dalam isu kenaikan harga barang. Pengerusi pasukan khas jihad tangani inflasi, Tan Sri Anwar Musa berkata, satu perbincangan bersama-sama pihak berkaitan akan diadakan minggu hadapan bagi menggalakkan kempen jualan murah dalam masa terdekat. Perbincangan itu akan melibatkan pengeluar, peruncit serta penjual bagi menjayakan kempen berkenaan. Tarik dalam bulan kebangsaan ni, bulan 8, bulan Ogos, September ni, kita akan cuba berunding untuk lebih banyak pihak kedai-kedai mula melakukan sales, mula melakukan jualan murah untuk membantu pengguna offset daripada kenaikan barang-barang yang tak dapat dielakkan. Jadi dengan cara begini, kerajaan tampung sedikit, pengguna pun tampung sedikit sebab naiknya terkawal, penjual-penjual pun tampung sedikit. Itu semangat keluarga Malaysia dalam menangani inflasi. Kalau ini dapat dibuat, kita secara keseluruhannya insyaAllah inflasi dapat akan dapat kita kawal. Ya. Beliau ditemui media selepas mengadakan lawatan pemantauan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia di Gombak, Selangor.